Salam keluarga Malaysia. Kumpulan peguam merayu kepada Presiden Singapura Halimah Yacob dan Perdana Menteri Lee Hsien Loong untuk meringankan hukuman mati yang dikenakan ke atas seorang warga Malaysia Nagin Tran K. Darmalingam. Ahli-ahli Majlis Peguam Malaysia berkumpul di hadapan Suruhanjaya Tinggi Singapura di Jalan Tun Razak, Kuala Lumpur tengah hari tadi untuk menyerahkan memorandum rayuan berkenaan. Ia ditandatangani bersama oleh Majlis Peguam Malaysia, Persatuan Peguam Bela Sarawak serta Sabah Law Society. Menurut Presiden Majlis Peguam A.G. Kalidas, surat itu diterima sendiri oleh Pesuruhjaya Tinggi Singapura ke Malaysia Banu Gopala Menon. Dalam surat tersebut mereka merayu agar Kerajaan Singapura menggunakan sikap belas kasihan dalam kes berkenaan. Jangan lupa klik tombol subscribe dan loceng untuk mengikuti lebih banyak info menerusi berita TV365.